Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masih mempelajari kitab Matnul Ghayati wa Taqrib, Matan Al-Ghayah wa Taqrib yang disusun oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala. Ia adalah salah satu kitab ringkas yang meringkaskan kepada kita tentang hukum hakam mengikut kepada kefahaman ulama-ulama dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Perkara-perkara yang tengah kita pelajari, perkara yang selalu terjadi di dalam keseharian kita, perkara yang wajib untuk kita ketahui. Kita dah selalu belajar tentang perkara ini, tapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah peringatan, kerana sesungguhnya peringatan boleh memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Saya banyak interview orang-orang yang nak mengajar Al-Quran, dan di antara soalan-soalan yang saya tanyakan adalah, sebutkan perkara-perkara yang membatalkan wudu. Sebutkan perkara-perkara yang membatalkan wudu. Perkara seperti ini sepatutnya kita dah tahu apa perkara-perkara yang membatalkan wudu. Tapi mungkin terkadang ketika kita dalam temu bual, terkadang kita nervous sedikit, jadi tak boleh menyusun perkara-perkara yang membatalkan wudu. Ada satu dua benda yang kita terlupa, itu perkara yang biasa. Tapi jika sampai tersilap, itu memang luar biasa. Tersilap seperti misalnya, di antara perkara yang membatalkan wudu adalah keluar darah, terluka, muntah. Ada yang mengatakan makan, minum. Maknanya terkadang perkara-perkara yang sederhana seperti ini, ketika kita tengah mengajar, coba mengajar kepada anak kita misalnya,
kepada cucu kita tentang perkara-perkara yang membatalkan wudu, terkadang kita lupa, terkadang kita tak ingat. Terkadang bukan saja lupa dan tak ingat, sampai terkeliru perkara-perkara yang sama sekali tidak membatalkan wudu. Kita sebutkan, boleh jadi kita ajarkan kepada anak kita sebagai perkara yang membatalkan wudu. Maka dia nak pergi sholat, kemudian giginya keluar darah, gusi keluar darah. Nah, ini nenek saya hari itu ajar keluar darah batal wudu. Maka dia pun wudu balik, keluar darah lagi, wudu balik. Padahal ia bukan perkara yang membatalkan wudu. Muntah dianggap sebagai perkara yang membatalkan wudu, padahal ia bukan masuk dalam perkara-perkara yang membatalkan wudu. Maka pentingnya kita untuk sentiasa ulang kaji perkara-perkara asas yang selalu kita pelajari, perkara-perkara asas yang sentiasa terulang di dalam kehidupan kita adalah ketika sampai tiba masanya kita menjadi seorang bapak, seorang ibu, seorang atu, seorang nenek, ada anak, ada cucu yang bertanya, di mana pada sebahagian kesempatan susah untuk kita tanya dengan ustaz tuh. Jika memang tengah berada di dalam masjid, cucu tanya kepada kita, boleh terus tanya ustaz tuh. Bagaimana jika perkaranya tengah terjadi di dalam realiti kehidupan kita, dia nak sholat, terjadi sesuatu pada anak itu, dia bertanya pada kita, "Nek, wudu saya batal ke tak?" Atau wudu saya batal ke tak? "Mak, wudu saya batal ke tak?" Ini soalan yang mesti segera kita jawab. Maka pentingnya perkara ini bukan kita nak jadi pensyarah, bukan kita nak jadi guru kepada orang lain. Penting untuk diri kita, penting untuk ahli keluarga kita. Apa yang akan kita pelajari di pertemuan kita di petang hari ini adalah apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja' pada muka surat yang kelima. Maaf, muka surat yang kelima bukan? Muka surat yang ketujuh. Muka surat yang ketujuh, di mana tajuk yang kita jumpai di sini adalah perkara yang membatalkan wudu. Perkara yang membatalkan wudu. Saya baca terjemahan dari apa yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abu Syuja' rahimahullah. Perkara yang membatalkan wudu ada 6. Perkara yang membatalkan wudu ada 6, yaitu yang pertama, sesuatu yang keluar dari dua jalan, dari kubul ataupun dari dubur. Yang kedua, tidur dalam keadaan tidak tetap. Tidur dalam keadaan tidak tetap. Yang ketiga, hilang akal, sama ada karena mabuk atau sakit. Yang keempat, sentuhan lelaki pada perempuan yang bukan mahram tanpa ada apa-apa penghalang. Yang kelima, menyentuh kemaluan manusia dengan telapak tangan bahagian dalam. Menyentuh kemaluan lelaki ataupun perempuan, sama ada dirinya sendiri ataupun kemaluan orang lain, dengan telapak tangan bahagian dalam. Dan yang keenam, menyentuh sekitar kawasan dubur menurut qaul jadid. Yang dimaksud dengan qaul jadid adalah apa yang disampaikan dan diajarkan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah selepas Al-Imam Asy-Syafi'i hijrah ke Mesir. Apa yang diajarkan, apa yang disampaikan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i semasa Al-Imam Asy-Syafi'i berada di Irak, dinamakan sebagai qaul qadim. Apa yang diajarkan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i semasa di Irak, di Baghdad,
dinamakan sebagai qaul qadim, pandangan lama. Apa yang diajarkan oleh Imam Asy-Syafi'i selepas beliau hijrah ke Mesir dinamakan sebagai qaul jadid, pandangan baharu. Pandangan baharu. Maka sebagian besar yang diamalkan di dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i adalah apa yang diperincikan, apa yang diajarkan oleh al-Imam Asy-Syafi'i selepas beliau hijrah ke Mesir di akhir kehidupan al-Imam Asy-Syafi'i sehingga beliau meninggal dunia di Mesir. Kita akan perincikan apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja', baru kemudian nanti kita akan baca beberapa hadis Nabi SAW yang memberikan kepada kita asas dan perincian terhadap beberapa perkara yang kita jumpai di dalam perkara-perkara yang membatalkan wudu. Perkara-perkara yang membatalkan wudu dinamakan juga sebagai perkara yang membawa kepada hadas kecil. Perkara-perkara yang menyebabkan hadas kecil. Yang pertama yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja', di antara perkara-perkara yang menyebabkan hadas kecil, di antara perkara yang membatalkan wudu adalah keluar sesuatu dari kubul atau dubur. Secara umum dalam perkara ini tidak ada perbezaan pandangan di antara para ulama. Keluar sesuatu dari kubul dan dubur membatalkan wudu atau menyebabkan hadas kecil. Menyebabkan hadas kecil atau kita namakan membatalkan wudu. Perbezaannya adalah dalam mazhab Syafi'i, apa sahaja benda yang keluar dari kubul ataupun dubur membatalkan wudu kecuali dua. Dalam mazhab Syafi'i, segala perkara yang keluar dari kubul dan dubur membatalkan wudu kecuali dua. Yang pertama mudah untuk kita bayangkan, yang kedua susah nanti untuk kita bayangkan. Perkara pertama dalam mazhab Syafi'i yang keluar dari kubul yang tidak membatalkan wudu adalah keluar mani. Keluar mani tidak membatalkan wudu. Pelik kan? Kenapa keluar mani tidak membatalkan wudu? Jawabannya adalah karena keluar mani tidak mewajibkan wudu, dia mewajibkan mandi, mewajibkan sesuatu yang lebih besar, bukan mewajibkan sesuatu yang ringan, bukan mewajibkan sesuatu yang menghilangkan hadas kecil, tapi hadas besar. Ya, tapi selalunya keluar mani bersamaan dengan perkara lain yang membatalkan wudu. Hubungan suami istri akan ada persentuhan, maka itu dah batal wudunya sebelum mani keluar. Tapi ada keadaan mungkin seorang berhayal, jika mimpi tidur dah membatalkan wudu. Menghayal saja lalu keluar mani, maka dikatakan sebagai dia hadas besar, bukan hadas kecil. Tapi dalam realitinya orang yang mandi pun disunahkan untuk berwudu. Kemudian yang kedua, dalam mazhab Syafi'i yang keluar tapi tidak membatalkan wudu adalah, ini susah untuk dibayangkan, keluar bayi tanpa ada apapun cecair. Susah dibayangkan.
mesti ada cecair, yang mesti ada darah, mesti ada cecair yang keluar. Maka jika terbayang keadaan bayi keluar dari kubul seorang ibu tanpa ada cecair yang keluar bersama dengan dia, maka disifatkan sebagai tidak membatalkan wudu, sebab terlahirnya bayi menyebabkan hadas besar. Lahirnya bayi menyebabkan hadas besar. Nanti kita akan perincikan dalam isu itu. Artinya, jika ada keadaan seorang perempuan melahirkan dan tidak keluar darah nifas, lepas melahirkan tak ada darah, sama ada kerana ada penyakit ke ada apa, itu penyebab yang saya tak tahu, tapi lepas lahir bersih, kering, maka dia tetap berada dalam keadaan hadas besar. Kenapa dia berada dalam keadaan hadas besar? Sebab al-wiladah, melahirkan bayi, menyebabkan perempuan berada dalam keadaan hadas besar. Ini keluar sesuatu dari kubul dan dubur. Itu pengecualiannya dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Al-Imam Malik, pengecualiannya lebih luas lagi. Dalam mazhab Al-Imam Malik, pengecualiannya lebih luas lagi. Al-Imam Malik mengatakan, jika yang keluar dari kubul dan dubur bukan sesuatu yang biasa keluar, keluar cacing dari dubur, Al-Imam Malik mengatakan ini sesuatu yang tak biasa. Tak ada dalam hadis keluar cacing membatalkan wudu, tak ada dalam Al-Quran keluar cacing membatalkan wudu. Maka Al-Imam Malik berpandangan sesuatu yang tak biasa terjadi tidak membatalkan wudu. Tapi dalam mazhab Syafi'i pengecualiannya hanya dua benda tadi. Dua benda tadi, keluar mani dan keluar bayi tanpa diiringi dengan apa-apa darah ataupun apa-apa cecair, tidak disifatkan sebagai hadas kecil, tapi disifatkan sebagai hadas besar. Sedangkan apa yang menjadi pembahasan kita adalah perkara-perkara yang menjadi hadas kecil yang mewajibkan wudu, bukan yang mewajibkan mandi. Perkara yang kedua yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja' adalah tidur dalam keadaan tidak tetap. Tidur dalam keadaan tidak tetap. Tidur dalam keadaan tidak tetap. Orang yang tidur dalam keadaan berbaring dan hilang kesedaran, betul-betul tidur, bukan mengantuk. Orang yang tidur dalam keadaan berbaring, orang yang tertidur dalam keadaan mengiring ke tepi kanan ke tepi kiri ke depan tidur, dan betul-betul tidur, bukan mengantuk, maka wudunya disifatkan sebagai wudu yang telah batal. Tidur membatalkan wudu. Kecuali ada tidur yang tidak membatalkan wudu, yaitu tidur dalam keadaan tetap, duduk tetap. Ketika ini adalah tempat duduk. Oke. Ini bahagian belakang tubuh badan manusia. Duduk dalam keadaan tetap seperti ini. Tetap, tidak ngiring ke kanan, tidak mengiring ke kiri. Tapi bahagian belakang tempat duduk kita, macam sekarang semua tengah duduk. Jika tidur dalam keadaan duduk seperti ini, atau dalam keadaan duduk
sila, atau dalam keadaan duduk seperti orang meluruskan kaki ke depan, dalam keadaan kedua bahagian belakang tubuh badan dia ni menetap pada tempat duduk, maka dalam mazhab Syafi'i duduk dia disifatkan sebagai duduk yang tidak membatalkan wudu. Jika seseorang pergi ambil air wudu di rumah, kemudian suami dia bawa naik kereta, dia duduk di tepinya, suami memandu, dia duduk dalam keadaan tertidur sepanjang perjalanan dalam keadaan duduk yang tetap, selepas 1 jam sampai di destinasi, masuk waktu sholat, terus sholat, boleh terus sholat. Kenapa? Sebab tidur yang dia lakukan, tidur yang terjadi padanya tidak membatalkan wudu. Tidur dalam keadaan duduk yang tetap. Jika dia tidur dalam keadaan duduk mengiring, jika dia tidur dalam keadaan berbaring, maka disepakati tidurnya membatalkan wudu. Apa dalil dalam perkara ini? Untuk poin yang kedua ini nanti kita akan perincikan dalilnya dan bagaimana pandangan al-Imam Syafi'i atau ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i memahami dalil-dalil yang akan kita perincikan nanti. Tidur dalam keadaan tidak tetap membatalkan wudu, sedangkan tidur dalam keadaan tetap, punggung bahagian belakang tubuh badan, maka tidur dia tidak membatalkan wudu. Perkara yang ketiga, perkara yang membatalkan wudu yang ketiga adalah hilang akal. Hilang akal, sama ada kerana sakit, kerana mabuk, hilang akal, maka ianya membatalkan wudu. Orang yang pingsan disifatkan sebagai orang yang hilang akal, wudu dia batal. Tak kira dia duduk ke tak duduk, tak kira dia baring ke, apa saja keadaannya, wudunya disifatkan sebagai wudu yang batal jika dia sebelumnya berada dalam keadaan wudu. Orang tengah nak buat operation, kemudian diberikan obat yang menyebabkan dia tak sedar, hilang fungsi akal, dia tak boleh berfikir. Sama ada mulutnya masih tetap cakap ke tak cakap, akal dia sudah tak boleh, kita cakap apapun dia dah tak boleh respon dengan kita, hilang akal, maka wudu dia batal. Yang keempat, persentuhan kulit lelaki dengan perempuan yang bukan mahram. Sentuhan kulit lelaki perempuan dewasa yang bukan mahram. Dalam perkara yang keempat ini, kita tahu ini diantara perkara-perkara yang telah ada perbezaan pandangan sejak generasi awal dahulu, sejak generasi sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana guru kepada Al-Imam Syafi'i yaitu Al-Imam Malik
Imam Malik berpandangan bahwa persentuhan kulit antara lelaki dengan perempuan tidak membatalkan wudu. Yang membatalkan adalah jika persentuhan tersebut terjadi dengan syahwat, atau sentuhan itu adalah muqaddimah dalam hubungan suami istri. Al-Imam Malik berpandangan itu yang membatalkan wudu. Itu yang membatalkan wudu. Tapi yang menjadi susah untuk orang membuat kaidah tentang perkara yang disampaikan oleh Imam Malik tadi, atau pandangan itu adalah macam mana kita memberikan had pada syahwat tuh. Macam mana kita berikan had? Bagaimana kita memberikan batasan? Seseorang disifatkan menyentuh istrinya dengan bersyahwat ataupun tidak, apa had dia? Dan tak ada dalam hadis. Boleh difahami? Maka ketika perincian itu tiada di dalam hadis Nabi SAW, Al-Imam Asy-Syafi'i dan ulama-ulama yang sama pandangan dengannya membina kefahaman ini berasaskan kepada ayat Al-Quran. Dan kaidah di dalam mazhab Syafi'i, apabila satu perkara dah dijumpai dalilnya di dalam Al-Quran, maka dah cukup. Sebab Al-Quran adalah pegangan utama umat Islam. Jika di dalam Al-Quran dah disebutkan dalilnya, maka sudah tak perlu lagi tengok kepada perkara-perkara yang lain, melainkan Rasulullah SAW zahirkan, nyatakan bahwa kefahaman Al-Quran bukan macam itu, tapi macam ini. Tapi Rasulullah SAW tiada diriwayatkan dari Rasulullah SAW yang Rasulullah menyampaikan apa-apa maklumat yang berbeza dengan apa yang ada di dalam Al-Quran. Di mana di dalam Al-Quran kita boleh buka, semua ada smartphone, ada mushaf Al-Quran di dalamnya. Jika nak buka, nak dengar saja boleh, sebab ayatnya di antara ayat yang selalu kita baca, selalu kita dengar. Surah Al-Maidah misalnya, ayat yang ke-6. Surah Al-Maidah ayat yang ke-6. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, idza qumtum ilas shalah, apabila kamu semua bangkit untuk mendirikan salat, faghsilu wujuhakum, Allah perintahkan untuk berwudu, yaitu kita basuh wajah kita, muka kita, wa aydiyakum ilal marafiq, tangan-tangan kamu sehingga siku, wamsahu biru'usikum, sapulah kepala kamu, wa arjulakum, dan basuhlah kaki kamu, ilal ka'bain, sehingga buku lali, wa in kuntum junuban fattahharu, jika kamu berada dalam keadaan junub, bersucilah, yaitu dengan mandi. Ini bahagian yang berkaitan dengan mandi. Junub tidak mewajibkan wudu, junub mewajibkan mandi. Tapi selepas ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkara-perkara yang mewajibkan wudu, yang jika kita tidak jumpa air, kita akan gantikan wudu dengan tayammum. Wa in kuntum marda, jika kamu semua tengah berada dalam keadaan sakit, aw ala safar, atau kamu berada di dalam perjalanan bermusafir, au jaa ahadum minkum minal ghaid, atau salah seorang di antara kamu balik dari tempat buang hajat. Balik dari tempat buang hajat maksudnya sama ada dia kencing ataupun buang hajat. Au lamastumun nisa,
atau kamu semua menyentuh kaum perempuan. Karena ada perkataan saling bersentuhan, maka itu tadi ada kefahaman dalam mazhab Al-Imam Malik bahwa karena ada perkataan saling, ia adalah satu qarinah yang menunjukkan bahwa itu adalah muqaddimah untuk melakukan hubungan suami istri. Tapi karena di dalam ayat ini ada qiraat yang lain, qiraat yang kedua, yang ianya berbunyi au lamastumun nisa. Dengan bacaan pendek, apa yang kita baca di sini adalah lamastum. Lamnya panjang. Jika lam panjang memang maksudnya adalah saling bersentuhan. Tapi jika alif dibuang, dan itu ada dalam qiraat yang diriwayatkan dari Nabi SAW, maka ia tiada maksud lain selain menyentuh. Maka karena maklumat ini sudah disampaikan di dalam Al-Quran, maka ia sudah menjadi cukup bukti dan dalil bahwa sentuhan kulit lelaki dan perempuan dewasa yang bukan mahram adalah membatalkan wudu. Kenapa dewasa? Sebab perkataan nisa hanya digunakan untuk kaum perempuan yang telah dewasa. Oke. Lalu bagaimana dengan hadis-hadis yang zahirnya menunjukkan bahwa wudhu Rasulullah tidak terbatalkan dengan tersentuh Rasulullah SAW oleh tangan Aisyah? Artinya suatu malam Rasulullah SAW tengah sholat. Rasulullah tengah sholat. Istri Rasulullah SAW yang ceritakan kepada kita bahwa rumah zaman dulu tak ada lampu. Rumah zaman Nabi tak ada lampu, gelap. Maka meraba-raba cari Rasulullah. Dan Aisyah mendapatkan Rasulullah tengah sholat. Aisyah dalam riwayat itu, dalam riwayat Al-Imam Muslim, memegang kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah memegang kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat Al-Quran tadi yang difahami dengan maksud menyentuh, kemudian dijumpai ada hadis yang nampak macam maknanya tidak selari. Ayat Al-Quran mengatakan, ikut kepada kefahaman tadi, mengatakan bahwa menyentuh membatalkan wudu. Tapi Nabi tengah sholat, istri Nabi SAW meraba-raba cari Rasulullah, di mana nih suami saya nih? Ya, Aisyah, maaf, dia kuat cemburu. Pernah Aisyah radhiyallahu anha tengok Rasulullah SAW tengah malam-malam buka pintu. Dia ikuti. Nak pergi kemana nih Rasulullah SAW? Buka pintu, keluar, maka diam-diam Aisyah mengikuti Rasulullah SAW. Tapi kemudian Rasulullah SAW bukan pergi ke rumah siapapun, Rasulullah pergi ke Baqi', dan Allah perintahkan Rasulullah untuk mendoakan orang-orang yang dikebumikan di Baqi'. Aisyah memang jika malam di tepinya tiada suaminya, dia akan meraba-raba cari mana suami saya. Hadis tadi, hadis yang sahih yang menunjukkan bahwa Aisyah memegang kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka seakan-akan ada percanggahan antara hadis ini dengan apa yang ada di dalam ayat Al-Quran tadi. Tapi kaidah di dalam mazhab Syafi'i, ayat Al-Quran ketika menyampaikan satu maklumat yang dah nyata tak dapat terbantahkan dengan sesuatu yang boleh difahami dengan banyak kemungkinan. Ayat Al-Quran yang dah nyata maknanya tak terbantahkan dengan apapun yang lain yang
ada banyak tafsiran, ada banyak kemungkinan. Sehingga di antara kemungkinan ini bukan satu yang pasti. Di antara kemungkinan yang difahami di dalam mazhab Syafi'i adalah sama ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai sesuatu pada kaki dia dan Aisyah memegang bahagian kain itu. Sama seperti ketika saya memegang tangan tuan ini, tangan tuan pakai baju, saya pegang tangan dia, betul kita pegang tangan, tapi adakah ada persentuhan kulit antara saya dengan dia? Tak. Demikian juga Datuk saya pegang kaki, saya pegang kaki, tapi dia memakai seluar sehingga tak tersentuh antara kulit saya dengan kulit dia. Maknanya Imam Asy-Syafi'i dan ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i bukan menolak hadis Nabi tadi, tapi mahu agar hadis tadi difahami selari dengan apa yang ada di dalam Al-Quran. Boleh difahami? Boleh dipahami pendekatan yang digunakan oleh Imam Asy-Syafi'i dan ulama-ulama yang memiliki pandangan yang sama dengannya. Isu yang keempat ini, saya ulangi sekali lagi, ia di antara perkara-perkara yang sejak masa sahabat Nabi SAW, generasi awal dahulu, sudah ada perbezaan pandangan. Maka jika kita jumpai ada sebahagian dari kawan-kawan kita ikut kepada pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, dan sebahagian ikut kepada pandangan Imam Malik, dia bukan menjadi sesuatu yang menyebabkan kita perlu bermusuhan. Ia bukan satu benda yang baharu, ia bukan benda yang wujud pada masa kita. Ia adalah perbezaan pandangan yang telah ada sejak generasi awal dahulu. Tapi jika kita puas hati dengan apa yang disampaikan oleh Imam Asy-Syafi'i, apa yang ada di dalam mazhab Syafi'i, yang asasnya adalah ayat Al-Quran, maka kita berpegangan kepada ayat Al-Quran berasaskan kepada kefahaman generasi awal dahulu. Dan Al-Imam Asy-Syafi'i di antara ulama muktabar yang kefahamannya boleh kita jadikan sebagai panduan untuk kita memahami ayat-ayat Al-Quran. Ada apa persoalan pada 1, 2, 3, 4 ini? Oke. Ketika saya menyampaikan di sini persentuhan kulit, suami yang membelai rambut istrinya, dua-dua wudu tak batal. Suami yang membelai rambut istrinya, kedua-dua wudu tidak batal, sebab bukan kulit. Suami yang membelai rambut istrinya, kedua-dua tak batal. Yang membelai tak batal, yang yang dibelai juga tidak batal. Kemudian jika persentuhannya dengan berlapis juga tidak batal. Yang ketiga, jika yang disentuh adalah kanak-kanak, perempuan dewasa menyentuh kanak-kanak lelaki juga tidak batal wudu. Lelaki dewasa menyentuh, bersentuhan kulit dengan kanak-kanak perempuan juga tidak membatalkan wudu. Ini poin yang keempat, perkara yang membatalkan wudu mengikut kepada apa yang diperincikan di dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Yang kelima, menyentuh kemaluan manusia dengan telapak tangan.
sama ada kemaluan sendiri ataupun kemaluan orang lain. Oke. Yang pertama yang mesti kita pahami adalah perkataan telapak tangan. Bahagian yang putih pada tangan ini dinamakan telapak tangan. Kuku bukan telapak tangan. Bahagian belakang ini juga bukan telapak tangan. Karena bahagian ini adalah kulit yang sama dengan seluruh tubuh badan yang lain, di mana seluruh tubuh badan yang lain jika tersentuh kepada kemaluan sendiri misalnya, ianya tidak membatalkan wudu. Yang membatalkan wudu adalah telapak tangan. Kemudian yang disentuh adalah kemaluan manusia. Ketika dalam pandangan ini yang disebut adalah kemaluan manusia, sama ada dia kanak-kanak ataupun dewasa. Sama ada dia kanak-kanak ataupun dewasa. Seorang ibu tengah membersihkan najis pada anaknya, maka tersentuh kemaluan anak tersebut, maka ikut kepada apa yang diperincikan di sini, perkara itu membatalkan wudu. Ya. Jika berlapis ada tak membatalkan wudu. Jika dia menggunakan sarung tangan maka tidak membatalkan wudu. Oke. Seorang dokter kena memeriksa sakit yang ada sesuatu pada kemaluannya. Ya. Haram untuk melihat kemaluan orang lain. Haram untuk menyentuh kemaluan orang lain, melainkan pada keadaan-keadaan darurat dalam perubatan itu misalnya. Maka terpaksa dia akan menyentuh. Selalunya dokter akan memakai sarung tangan, mesti dia akan memakai sarung tangan. Maka jika dia memakai pelapis, dia dalam keadaan berwudu, ataupun pesakit tadi dalam keadaan berwudu, wudunya tidak batal. Yang terbatal adalah jika dilakukan dalam keadaan tidak berlapis dan yang menyentuh adalah bahagian telapak tangan. Dalam isu ini juga ketika disebutkan kemaluan manusia, jika ia bukan kemaluan manusia maka perkara itu tidak membatalkan wudu. Maaf. Tengah hari raya sembelih lembu. Kita orang sini semua bahagian lembu tuh kalau boleh dimakan kita nak makan. Tanduk kalau tak keras tuh kita makan. Tulang tuh kalau tak keras kita makan. Kita nak makan semua. Semua bahagian dari lembu itu kita makan. Maka ada bahagian-bahagian yang ini pun masuk sekali dalam sup. Dimakan ke, disentuh ke, ia tidak membatalkan wudu, sebab yang disebutkan membatalkan adalah manusia. Oke. Sama ada ini juga berkaitan tadi dengan dokter yang tengah membuat cuti sekolah, selalu ada khatan budak dipotong bahagian dari kemaluannya. Maka bahagian itu adalah bahagian dari apa yang membatalkan wudu. Jika ia kulit yang kemudian dipotong dan terpisah, maka karena ia adalah bahagian dari ini, maka ia pun membatalkan wudu. Juga yang perlu kita pahami pada poin yang kelima ini, menyentuh selain dari kemaluan, jika sama ada kita sendiri yang menggaruk pada bahagian yang ada bulu, tidak menyentuh kemaluan, ianya tidak membatalkan wudu. Sama ada jika lelaki melakukan
perkara itu di dalam sholat atau di luar sholat, ianya tidak membatalkan wudhu jika bukan menyentuh bahagian yang kita tulis di sini. Boleh difahami? Oke. Ini poin yang kelima. Perkara yang kelima yang menyebabkan hadas kecil adalah menyentuh kemaluan manusia, sama ada kanak-kanak ataupun dewasa, sama ada hidup ataupun mati, memandikan jenazah. Secara hukum asal haram menyentuh kemaluan orang yang hidup ataupun orang yang dah mati. Ini selain dari pasangan suami istri. Jika seorang ibu meninggal dunia, lalu yang memandikan dia adalah anak perempuannya, maka ketika membersihkan kemaluan wajib memakai sarung tangan. Ketika seorang bapak meninggal dunia dan yang memandikannya adalah anak lelaki dia, ataupun abangnya, ataupun adik lelakinya, maka dalam membersihkan kemaluannya juga wajib memakai sarung tangan. Sebab menyentuh kemaluan lelaki dan perempuan, kemaluan sesiapapun selain pasangan suami istri adalah haram. Maka jika yang memandikan jenazah adalah suami, jika yang memandikan jenazah adalah istri, perkara tadi tak diharamkan. Perkara yang tadi tidak diharamkan. Ada sebagian mengatakan, bukankah jika telah mati telah terputus, tak terputus hubungan suami istri, nanti sambung lagi di surga. Jika masuk surga tak terputus hubungan suami istri dengan kematian. Kematian tidak memutuskan hubungan suami istri, ya. Jika mereka dua-dua beriman, di dunia dihimpunkan, di akhirat juga nanti akan dihimpunkan, tak terputus. Maka suami boleh memandikan jenazah istri, istri boleh memandikan jenazah suami, dan ketika pada bahagian ini boleh menyentuh tanpa menggunakan sarung tangan. Tapi selain dari mereka, lelaki hanya memandikan lelaki, perempuan hanya memandikan perempuan. Maka tak boleh, Ustaz, ibu saya meninggal dunia, tolong Ustaz mandikan. Ustaz apapun tak boleh, melainkan Ustaz itu adik kepada ibu itu, ya. Tak boleh adik pun tak boleh, kakak pun tak boleh, abang pun tak boleh jika berlainan jantina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak perempuan Rasulullah meninggal dunia. Anak perempuan Rasulullah meninggal dunia. Yang memandikannya kaum perempuan, bukan Rasulullah. Kenapa? Sebab yang memandikan perempuan hanya kaum perempuan, yang memandikan lelaki hanya kaum lelaki, melainkan pasangan suami istri. Abu Bakar radhiyallahu an ketika dia meninggal dunia, yang memandikan dia istrinya. Ya. Bahkan Rasulullah pun pernah bertutur kepada istrinya, nanti awak meninggal saya mandikanlah. Istrinya pun berkata kepada Rasulullah seperti itu. Tapi ketika Rasulullah meninggal dunia, semua kalang kabut keadaan pada masa itu, sehingga kaum kerabat Rasulullah, Ali bin Abi Thalib Al-Fadl, yang memandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dari kalangan kaum lelaki. Perkara yang keenam yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja tentang perkara yang membatalkan wudu adalah menyentuh kawasan dubur. Ya, ini karena perkataan dubur juga diungkapkan dengan perkataan farj. Dan menyentuh farj, menyentuh zakar membatalkan wudu, maka perkataan yang diungkapkan dengan lafaz yang sama juga terbatalkan wudu jika menyentuhnya juga dengan telapak tangan. Oke.
Ini 6 perkara yang membatalkan wudu. Tiada pada perkara ini keluar darah. Tiada pada perkara ini keluar darah. Keluar darah dari hidung, batal kita wudu. Tak batal wudu. Tiada pada perkara ini muntah. Muntah, jika dalam mazhab Syafi'i muntah, jika yang keluar itu adalah sesuatu yang sudah bertukar keadaan, maka ia najis. Sesuatu yang dah terproses di dalam perut, dah berubah bentuk, maka dia adalah najis. Tapi sesuatu yang masuk ke dalam perut, kemudian segera keluar, masih dalam bentuk rupa asal. Masuk bubur, keluar bubur. Dia tidak disifatkan sebagai najis dalam mazhab Syafi'i. Yang najis adalah jika dah bertukar, warna dah jadi kuning, asal warna putih, keluar dah bertukar, maka itu najis. Keluar najis tidak membatalkan wudu. Oke? Ini 6 perkara. Kita akan baca beberapa hadis yang berkaitan dengan beberapa isu ini yang penting untuk kita ketahui. Kita buka muka surat 17 dari nota yang saya kongsikan, dan kita telah tahu bahwa nota hadis ini kita ambil dari kitab Khulasatul Ahkam yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullah sebagai dalil-dalil asas dalam segala perkara hukum hakam yang diperincikan di dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Tapi tentunya hadisnya terlalu banyak, maka saya akan pilih hadis-hadis tertentu saja untuk kita kaitkan dengan beberapa pembahasan yang kita tengah pelajari ini. Pada muka surat yang ke-17, dan dari Abdullah bin Zaid bin Asim radhiyallahu an berkata, ada seseorang mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terbayang bahwa telah terjadi padanya sesuatu ketika dia tengah sholat. Ada seseorang yang dia rasa sebab mungkin perut dia sakit, dia rasa telah terjadi sesuatu. Maksud telah terjadi sesuatu di sini adalah dia rasa macam keluar angin. Dia rasa macam keluar angin. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yansarif, tak payah batalkan salat, tak payah keluar dari salat, hatta yasma'a sautan, sehingga dia mendengar bunyi, au yajidu rihan, au yajida rihan, atau dia menghidu bau. Jika yakin dengan betul tanpa ada keraguan bahwa telah terkeluar angin, baru wudu batal dan sholat juga batal. Jika hanya tengah bangkit dari sujud, duduk, rasa macam keluar, perasaan kita yang dia telah terkeluar angin tidak membatalkan wudu, tidak membatalkan sholat. Sebab kita dah yakin wudu. Segala perkara yang telah kita yakin, kita telah buat, dia tak dirusak oleh apapun, melainkan dengan perkara yang juga yakin telah terjadi. Kita dah yakin berwudu, kita wudu dengan yakin. Lepas wudu dengan yakin, maka kita pun memakai pakaian yang sempurna menutup aurat, lalu kita pun sholat. Sholat dalam keadaan yakin telah berwudu, maka wudu itu tidak terbatalkan dengan apapun keraguan. Wudu, macam tadi, orang yang pergi wudu di rumah, kemudian dibawa suaminya naik kereta, dia duduk di tepi, suami memandu, dia tidur, ya, tidur 1 jam, tapi dalam keadaan yang tetap. Maka kemungkinan apapun boleh terjadi, tapi yang membatalkan wudu hanya perkara yang yakin terjadi. Ya, keraguan dia, mungkin kentut ke 1 jam kot, 1 jam, duduk 1 jam tidur, terkentut ke, mengigau ke, kita tak tahu.
Tapi perkara yang ragu dia tidak membatalkan wudu. Apapun keraguan tidak membatalkan wudu. Pasal kita nak wudu balik itu terpulang kepada pilihan masing-masing. Tapi apa yang kita telah lakukan dengan yakin, yaitu wudu, kemudian tidur dalam keadaan yang tetap, maka keadaan itu tidak membatalkan wudu. Adapun keraguan dalam diri kita, ianya tidak merusak wudu kita. Maka apa yang disampaikan oleh sahabat ini difahami oleh Al-Imam An-Nawawi di sini dengan mengatakan hatta yatahaqqaq khurujahu, sehingga dia pasti telah terkeluar angin, telah terkentut. Jika yakin pasti telah terkeluar angin, maka wudu terbatal. Soalan yang terkadang ditanyakan oleh kaum perempuan adalah ketika kita mengatakan di sini keluar sesuatu dari kubul dan dubur, jika keluar angin dari faraj, adakah membatalkan wudu? Sama. Jika tahu dengan pasti, dengan yakin, maka wudunya batal. Tapi jika macam terkeluar, rasa macam keluar, maka ianya tidak membatalkan wudu. Bagaimana pula dengan kaum lelaki yang dia nampak basah, pada seluar dia nampak basah, ya. Jika pada seluar dalam dia nampak basah, dah mesti keluar sesuatu. Dah nampak basah, dah mesti keluar sesuatu. Dia rasa ke tak rasa, jika dah nampak air maka dah keluar sesuatu, wudu dia batal. Tapi jika dia yakin dia telah kencing di rumah dan telah bersuci dari kencing itu, dia dah bersihkan kemaluan dengan air, maka masa dia memakai seluar masih dalam keadaan basah, sehingga seluarnya pun terkena air. Maka di antara adab yang mungkin di antara cara yang Rasulullah SAW ajarkan untuk menghilangkan keraguan, sama ada bagi kaum lelaki ataupun kaum perempuan, adalah selepas dia bersihkan kemaluan dan memakai seluar, percikkan air sedikit pada kainnya, pada seluarnya, agar jika satu masa dia nampak ada sedikit air, maka dia tahu, tadi saya percikkan air. Ini diajarkan oleh Rasulullah SAW sejak awal lagi ada perintah untuk sholat. Ini diantara perkara yang awal-awal lagi diajarkan oleh Rasulullah SAW ketika lepas kita membersihkan kemaluan selepas kencing, untuk kita percikkan air. Di antara kesannya adalah jika kita nampak ada basah, tak akan ada keraguan itu lagi. Ini tadi air saya dah percikkan, maka inilah sisa air itu. Tapi jika dalam keadaan sekarang memang memakai seluar yang baru, seluar dalam pun baru, nampak basah bagian dalam, memang keluar sesuatu dari kubul dan dubur, ianya membatalkan wudu. Perkara yang yakin, sebab dia dah nampak perkara itu, ia adalah membatalkan wudu. Kemudian hadis yang kedua menegaskan apa yang ada pada hadis pertama dari Abu Hurairah radhiyallahu an, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada wudu melainkan kerana angin ataupun bau. Jika betul yakin telah keluar angin ataupun keluar bau, maka kita batalkan solat kita jika kita tengah solat, kerana itu betul-betul hadas. Contoh, ya, kita tengah memang solat seorang diri dalam bilik, ragu telah terkentut ataupun tidak, tapi sekarang bau bilik dah lain,
bau bilik dah lain. Yang pertama, hadis yang diriwayatkan dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-ainani wika'us sahi, faman nama falyatawadda." Dari Abu Thalib, dari Ali bin Abi Thalib, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mata adalah tali kulit yang mengikat dubur. Apa maksudnya? Mata kita mengawal kesedaran. Mata mengawal kesedaran kita. Jika mata dah tertidur, maka kita dah tak sedar lagi. Apa yang terkeluar dari dubur kita, kita tak rasa. Orang cakap apapun kita tak tahu, sebab kita dah tidur. Al-ainan wika usahi. Mata bagaikan tali yang mengikat dubur. Jika mata dah lari, mata dah terpejam, maka kita dah tak sedar ia keluar angin ataupun tidak. Maka Rasulullah mengatakan, faman nama falyatawadda. Sesiapa yang tertidur, maka dia segera berwudu. Dalil ini digunakan oleh kebanyakan ulama untuk berpandangan bahwa tidur membatalkan wudu, titik. Tidur membatalkan wudu, titik, tanpa ada perincian. Dalam mazhab Syafi'i ada perincian. Tidur yang macam mana yang membatalkan wudu, itu diperincikan di dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Tapi dalam mazhab yang lain, tidur apa saja keadaannya, tidur duduk ke, baring ke, semua tidur berdiri ke, semua tidur dalam adalah membatalkan wudu. Tapi ada hadis yang diriwayatkan dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kisah yang berkaitan dengan hadis ini adalah selepas dikumandangkan azan Isya, para sahabat yang ada di masjid, mereka selalunya sebahagian akan solat qabliyah Isya. Lepas solat mereka akan tunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akan menjadi imam. Tapi malam itu datang seseorang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu kemusykilan besar pada orang tadi, yang orang tadi perlu bincangkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah pun menyampaikan kepada orang tadi, sehingga para sahabat yang tengah menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memimpin mereka salat berjamaah, sebahagian dari mereka dah tertidur. Sebagian dari mereka dah tertidur. Kemudian ini keadaan dah hampir tengah malam. Rasulullah keluar dan bangunkan para sahabat. Para sahabat bangun terus berdiri di belakang Rasulullah solat tanpa memperbaharui wudu. Maka di sini kita ada kemusykilan yang mesti kita jawab. Tadi Nabi katakan siapa yang tidur mesti berwudu. Sekarang para sahabat tidur di masjid. Tidur di masjid ketika mereka tengah menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ketika Rasulullah keluar, mereka segera bangkit dan solat di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala yatawaddaun. Mereka tidak lagi ambil air wudu. Macam mana nak himpunkan antara dua hadis ini? Macam mana nak menghimpunkan antara dua hadis ini? Dalam mazhab Syafi'i ianya dihimpunkan dengan kefahaman yang kita tulis tadi, kefahaman yang kita sampaikan tadi. Tidur membatalkan wudu, melainkan tidur dalam keadaan duduk. Tapi tak ada pun perincian yang menunjukkan para sahabat tidur dalam keadaan duduk. Macam mana boleh ada kefahaman mereka tidur dalam keadaan duduk? Sebab ada riwayat lain yang disampaikan di sini, riwayat yang dalam nota ada pada baris yang second last. Mereka menunggu salat Isya sehingga tersengguk-sengguk kepala mereka. Kepala yang tersengguk-sengguk ni berbaring ke duduk?
Adakah orang yang tidur dalam keadaan berbaring, kepala tersengguk-sengguk? Tak, baring dah, kepala dah tidur dah. Maka ketika ada yang menceritakan, ataupun Anas bin Malik menceritakan, kepala mereka dah tersengguk-sengguk, itu menunjukkan satu isyarat yang kuat, satu qarinah yang nyata bahwa mereka tidur dalam keadaan duduk. Maka terhimpunlah dua hadis ini. Tidur membatalkan wudu, melainkan jika tidur dalam keadaan duduk. Dan bukan sekejap mereka tidur. Sampai Rasulullah SAW mengatakan kepada mereka, di atas bumi ini, kata Rasulullah SAW, tidak ada manusia yang tengah menunggu solat selain kamu. Sebab lama mereka menunggu Rasulullah SAW, bukan 1 menit, bukan 2 menit, lama sampai tertidur. Dan yang menunjukkan mereka tertidur dalam keadaan duduk adalah sebab kepala mereka terhantuk-hantuk jatuh kerana mereka solat dalam keadaan duduk. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kita akan tutup selepas azan insyaAllah. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i ada 6 perkara ini yang membatalkan wudu. Yang pertama, keluar sesuatu dari kubul dan dubur. Yang kedua, tidur dalam keadaan tidak tetap, bukan dalam keadaan duduk yang tetap. Yang ketiga, hilang akal. 4, sentuhan kulit lelaki dengan perempuan dewasa yang bukan mahram. 5, menyentuh kemaluan manusia dengan telapak tangan. Dan yang keenam adalah menyentuh dubur. Wallahu ta'ala ala wa'alam. Jika ada soalan, ya, Kak? Okey. Poin yang keempat, dalam mazhab Syafi'i, perkara ini terjadi sengaja ataupun tidak, dia membatalkan wudu. Dalam mazhab Syafi'i, perkara ini sengaja ataupun tidak membatalkan wudu. Tapi ada satu pandangan dalam mazhab Syafi'i, pandangan yang diriwayatkan oleh Harmalah, seorang tokoh ulama dalam mazhab Syafi'i. Beliau berpandangan, ini pandangan yang diriwayatkan dari Imam Syafi'i. Pandangannya adalah dalam persentuhan kulit antara lelaki dengan perempuan, yang batal adalah yang menyentuh. Yang batal adalah yang menyentuh. Itu satu pandangan dalam mazhab Syafi'i, tapi pandangan tersebut bukan pandangan yang masyhur di dalam mazhab Syafi'i, sehingga apa yang tadi kita perincikan itulah pandangan yang digunapakai oleh kebanyakan ulama di dalam mazhab Syafi'i. Tetapi di antara apa yang dinasihatkan oleh guru-guru kami dulu masa belajar di Al-Azhar, ketika kita sampai pada keadaan yang susah, idza daqal amru ittasa', jika perkara menjadi susah, maka agama memberikan kelapangan. Idza daqal amru ittasa'. Pandangan tadi boleh kita guna pakai ketika berada dalam keadaan kesusahan. Contohnya tengah tawaf, kita mesti akan tersentuh. Tapi sebahagian dari kaum perempuan mudah untuk melindungi dirinya, sebab pakai stocking dan juga tangan dia letak di dada, sudah tidak tersentuh dengan sesiapapun. Tapi jika terjadi kita tidak menyentuh sesiapapun, orang yang sentuh kita, maka pandangan yang diriwayatkan oleh Harmalah tadi dalam mazhab Syafi'i boleh diguna pakai, dan ia tidak disifatkan sebagai pandangan yang menyimpang. Ya, ini nasihatnya
idza dhaqal amru ittasa'. Jika susah untuk kita amalkan poin yang keempat ini dalam keadaan-keadaan seperti tadi misalnya, maka kita akan jumpai kelapangan untuk kita mengamalkan pandangan itu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ada soalan yang lain? Bukan, lubang sahaja. Kawasan dubur adalah, tempat keluar najis sahaja, bukan bahagian belakang. Tapi tempat yang dinamakan dubur adalah lubang dubur sahaja. Jika menyentuh itu, ia sahaja yang disifatkan sebagai membatalkan wudu. Sama ada sendiri ataupun tengah cebokkan anak, ya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Oke, terima kasih. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in.